Mujah nak gana banyak sangat orang. Okey tu apa? Begitu dah muka sangat. Berjumpa. Memang kalau aku pergi mandi memang tak kespek. Satu aku pun nampak orang, kira follow orang lah. Masa gelap ah. Okey lah. Okey, bersama saya. Apa nama? Memang. Hari ni kita nak pergi ke Lagoon. Woi. Dia bergaduh tu. Woi. Hey, hari first time pergi Sunway. Kat mana ni? Tu kan dia naik parking kan? Naik atas atau bawah? Tak salah aku yang bawah kot. Bawah je untuk Kau cari signboard yang ke Sunway Lagoon punya parking. Aku pun tak nak pergi parking dia. Masa fikir belum mandi. Baju masak Macam keluar kaki je. Kakis. Bawa FYP punya projek kan? Bawa PID. Tak boleh minum boleh buat. Okey. bayar. Woi, bawa makanan haram woi. Mana boleh bawa masuk? Woi. Woi, haram woi. Katai. Wow. Punya apa? Wow. Dah puji. Pusing kan? Ada pusing kan? Pusing kan? Laju. Betul bengong lah. Jangan saya pening pada muntah sudah. Woi. Kita pusing. Pusing dah. Woi. Aku buat saya pening. Oh, dah. Petai yang pusing ni. Petai ke dah. Boleh. Woi. Mana Peter? Apa tu? Bila? Okey. Dah. Sekali lagi. Okey. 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 Macam mana tadi naik kapal? Tadi kan dia punya Ni buat. semua. Okey. Laju pula ni. Ni video semua. Ni pusing. Pusing.